Hello guys, kita berjumpa lagi dalam channel WS Mat Daskas. Okay, hari ni saya nak buat unboxing untuk FORZA MOTORSPORT CD Okay, dia punya kotak dia DG44956M. Okay, FORZA MOTORSPORT untuk tahun 2020. Okay, so saya akan buat unboxing. Kita tengok apa yang ada kat dalam ni. Okay, selamat menonton. Jangan lupa support channel saya dan jangan lupa subscribe. Thank you guys.